Kurang 24 jam, polis berjaya menahan empat remaja lelaki yang terlibat dalam kes ragut dan seret seorang warga emas berhadapan Pasar Bilion Alusta Kedah semalam. Mereka direman empat hari bermula hari ini. Menurut kenyataan Ketua Polis Daerah Kota Star, ACP Muhammad Rozi Jidin, penahanan dilakukan selepas mangsa membuat laporan polis pada pukul 8.30 pagi. Pihaknya berjaya menahan dua suspek masing-masing berusia 23 tahun dan 19 tahun di rumah pangsa Tongkang Yat dan flat Seri Gemilang Mergong Alosta dalam serbuan pertama. Turut dirampas sebuah motosikal. Susulan penahanan itu, dua lagi suspek masing-masing berusia 19 tahun dan 17 tahun ditahan kawasan Tongkang Yat Alusta. Keputusan ujian air kencing mendapati tiga daripadanya positif dadah jenis betapitamin. Kes disiasat mengikut Seksyen 394 Kanun Keseksaan kerana melakukan rompakan sehingga menyebabkan kecederaan pada mangsa. Dalam kejadian itu, berdasarkan rakaman kamera lita tertutup CCTV, mangsa Cho Ta Chen, 66 tahun, mengayuh basikal sebelum dihampiri dua motosikal dan seorang daripada suspek merentak beg tangannya. Mangsa turut terseret beberapa meter sehingga seluarnya tertanggal.